الفاتح إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم شهو لله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم Dan yang kelima puasa sunat, yaitu sunat kamu berpuasa pada 10 hari yang pertama pada bulan Muharram. Jadi 10 hari pada bulan Muharram sunat kita berpuasa daripada 1 sampai 10 awal pada bulan Muharram kerana mempunyai kelebihan yang besar. Kerana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, afdalus siyam ba'da syahr syahrul ramadan syahrullahil muharram. Seafdal-afdal puasa, yakni puasa sunat selepas daripada puasa di bulan Ramadan, ialah puasa pada awal bulan Muharram. Jadi 30 hari direk pada bulan Muharram tu boleh puasa belaka. Adapun bulan Zulhijjah baru ni kita telah sebut, iaitu 1 hingga 9. 9 tu hari wukuf Arafah. Jadi sunat kita berpuasa. Adapun hari yang ke-10 tu hari puasa, dia panggil yaumun nahri, hari raya. Hari nahar. Maka waktu hari puasa lagi tidak sah. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man sama yauma, barang siapa yang berpuasa 1 hari, minal muharrami, yakni 1 hari daripada bulan Muharram. Bulan Muharram sebulan tu dia puasa sehari, tak kira lah 1 ke 15 ke 29 ke, sehari ya. Falahu bi kulli yaumin 30 yauma, maka padilaknya seumpama 1 hari yang dia puasa daripada bulan Muharram itu seumpama 30 hari pada bulan yang lain. Jadi sehari kita puasa daripada bulan Muharram seumpama 30 hari bulan lain, maknanya serupa sebulan bulan lain. Jadi jangan tinggal pada puasa pada bulan Muharram. Muharram yakni awal tahun Zulhijjah. Zulhijjah Muharram. Tu Zulhijjah akhir tahun. Muharram awal tahun hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi mana-mana orang yang puasa 1 hari pada bulan Muharram itu seumpama dia puasa 30 hari pada bulan lain illa Ramadan, kecuali bulan Ramadan. Tengok kitab tu. 1 hari seumpama 30 hari bulan lain. Itu nak ayat kata fadilah yang besar orang yang berpuasa pada bulan Muharram. 1 hingga 30 boleh berlaku. 1 boleh, 9 boleh, 15 boleh, 29 boleh, boleh berlaku. Adapun bulan Zulhijjah hari itu 1 hingga 10, 9 hari itu boleh puasa. 10 tak boleh puasa, hari 10 tu hari raya. Tu. Patut 11, 12, 13 tak boleh pula, hari tasyrik, hari puasa lagi tidak sah. Faham molek. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad.
Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, siapa dia yang berpuasa satu hari pada bulan Muharram, seumpama dia telah puasa 30 hari pada bulan lain. Sehari serupa 30, mana serupa sebulan, illa Ramadan, kecuali bulan Ramadan. Bulan Ramadan tu puasa wajib, maka tak serupa dengan padilah puasa yang sunat. Walau bagaimana besar puasa sunat, pahala pun puasa wajib lebih lagi. Aduh, karena dia puasa yang wajib. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Dan yang keenam, sunat kamu berpuasa pada bulan Rajab. Bulan Rajab sebulan tu boleh puasa belaka. Nak puasa sehari pun boleh, puasa sebulan pun boleh, nak puasa seminggu pun boleh. Kerana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, Rajabu syahrullah, bermula bulan Rajab itu bulan Allah. Wa Sya'banu syahri, dan bulan Sya'ban itu bulan aku. Wa Ramadanu syahru ummati, dan bulan Ramadan itu bulan khusus Allah beri kepada umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita kena bersyukur Allah hidup bulan Ramadan ini padilah besar. Lebih lagi lah ni kita duduk di akhir dah, 10 akhir Ramadan. Hari ni 21 dah hari ni. Malam ni masuk malam 22. Berartinya kau nak habis puasa ni kau banyak padilah. Kita kena sabarlah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Puasa seminggu nak habis ni tua-tua dia kau letih. Dia kau letih, mulut kau pahit. Ah, kenapa tu? Kerana padilah besar. Mana-mana orang yang puasa 10 akhir ni, dia dan 10 akhir, dia sabar, dia buat ibadat, dia terawih, namun dia Allah haram daripada api neraka, Nabi bagi tahu. Kenapa? Kerana padilah yang besar, maka perlu pada sabar yang besar. Perlu pada mujahadah yang banyak. Ah, tu. Maknanya kita kena kacau sikit. Kalau Quran tak habis lagi kota, kena perhabis. Nak habis dah ni. Tahun depan boleh tentu dia ke tak ada. Duit-duit oh, tak zakah lagi, tak zakat lagi. Ha, kena keluar banyak-banyak. Boleh Ramadan nak habis dah. Ha, tu. Kalau mu tak rajin lagi sedekah, orang nak buka puasa, walaupun sahih mu sendiri, ha, ni kena start buri ni, 10 habis ni. Walau seria sehari. Ambil yang aku wih seria, kamu buat beli kuih. Nak wih lima ria, aku diri pun tak ada juga. Wih seria. Walaupun seria, Allah haram nama kita daripada api neraka. Ni 10 akhir Ramadan ni kena rebut peluang. Rebut peluang tuan-tuan. Puasa nak habis dah. Quran tak baca lagi perhabis. Sedekah dak lagi, ah mula. Zakat dak lagi, ha keluar. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Terawih hok lapar kalau boleh penuh wi 20. Rajin lagi wi sampai 100 pore tarikh buat sembahyang terawih. Berartinya kita kena kacau, kena banyak di bulan Ramadan. Sembahyang sunat, tahajud, sembahyang tasbih. Ha, di kota Tarim orang buat tasbih tiap-tiap malam lepas maghrib. Nak ayat kuatnya ibadat orang Tarim. Jadi kita ni kena kacau lah. Ha, kena bersungguh. Lebih-lebih lagi 10 akhir nak habis dari bulan Ramadan. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Yang kedua, orang dia sibuk waktu malam dengan baju raya, dengan jalan, kita sibuk dengan ibadat pada Allah Ta'ala. Jangan kita perhabis malam Ramadan itu kecuali semua ibadat. Aduh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Jadi 10 roh akhir ni kita tak benar pelajar kita keluar malam supaya isi malam dengan ibadat. Aduh. Ini tak malam, terawih saja. Witi kita tak buat, witi buat dengan tahajud. Berartinya nak berpeluang pada kita ibadat lah tu. Witi doa awal, wi bangun awal. Karena malam lusa ni pagi Jumaat, kita nak buat tahajud ke 4 pondok kita. 3:30 pelajar wajib bangun. Yang ketiganya kita kena latih tidur dalam masjid di 10 akhir Ramadan. Jangan tidur di bilik. Nak berlatih ya, iktikaf kena Nabi buat lagu tu. Tinggal dulu rumah kita, lembek kita, katil kita.
bini kita tinggal duduk rumah Allah di 10 akhir Ramadan. Tu kena belajar supaya kita suka duduk di rumah Allah, maka itu tanda orang yang mendapat kasih sayang Allah dunia dan di akhirat. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, di antara tanda orang yang bertuah dunia akhirat ialah orang yang waktu hidup Allah jadikan dia suka mari masjid, suka duduk masjid. Tu iktikaf di masjid. Iktikaf ni tak ada air semayan pun boleh duduk masjid, tidur pun boleh pahala. Tu jadi kita benar pelajar kita pergi beli pasar Ramadan tu pun awal di 10 akhir ni, kita tak benar balik. Tak benar pelajar beli pasar Ramadan kecuali ni setengah kena balik dah. Apa ni dia pergi beli sebelum ni setengah pelajar kena klik. Kita nak tak sewi masa banyak luar, nak banyak duduk di rumah Allah, nak banyak pelajar duduk dalam masjid. Tu tak sewi banyak duduk luar. Tu kita kena latih supaya kita rajin duduk dalam masjid, dalam rumah Allah. Kerana kerana kita ni duduk di 10 dah akhir Ramadan. Jadi kemarin tu ustaz tak ada rumah. Kalau ada tu kita nak rayak dah. Mula pada hari ni pelajar tak pernah duduk luar tu hari ni. Buka puasa. Kena duduk dalam masjid. Duduk dalam masjid. Start pada hari ni buat lagu tu. Ni setengah, ni 45 kena mula dah. Ambil Quran duduk dalam masjid baca. Lepas tu sore bagi air, bagi workmo. Kena duduk dalam masjid. Hari ni mula. Sampai 10 akhir. Kalau lepas dah tu luar tu, kerana kita nak wi banyak duduk masjid ni 10 akhir, kerana Nabi suruh duduk masjid wi banyak. Nabi sebut dalam hadis, dalam kitab Fadilah Amal, siapa dia iktikaf satu saat ya dalam masjid, Allah wi pahala lebih besar daripada dia sedekah seekor unta yang merah. Ni ada hadis disebut dalam kitab Fadilah Amal. Disebut dalam tu juga, barang siapa yang iktikaf dalam masjid satu hari, Allah harakan dia satu parit daripada api neraka. Jauh mana ya Rasul, satu parit 500 tahun perjalanan ni. Allah telah harai tubuh dia di situ oleh api neraka. Jadi waktu ustaz kecil dulu, arwah ayah ni bawa pergi sejik, tidur di masjid di 10 akhir Ramadan. Nak latih kita supaya kita ada suka duduk masjid ni 10 akhir. Jadi kita nak latih pelajar kita supaya suka duduk masjid, tidur di masjid. Nah, waktu Zuhur ngasar kalau boleh tak usah duduk dia bilik, duduk dia masjid, tidur dia masjid. Pagi sampai Zuhur, itu menandakan kita suka duduk rumah Allah. Boleh pahala. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alim. Begitu juga orang perempuan. Orang perempuan kata ada haid nifas boleh duduk di masjid. Kalau ada tak boleh, haram. Tapi orang tina tidak digalakkan dalam hadis iktikaf. Karena dia orang perempuan, dia pahala duduk rumah banyak dah. Tapi kalau dia nak iktikaf masjid pun tak ada masalah. Itu dia mana. Jadi kita nak pelajar kita supaya suka duduk di masjid. Bukan suka duduk di bilik dia. Di bilik tu biar hak lepas dah. Ni hak puluh akhir ni. Supaya kita tekan duduk masjid. Tidur dia masjid. Tu bukan paksa munak duduk mun tak senak guna, kita rakyat kelebihan saja padilah. Tu dia makna. Tu padilah besar rakyat duduk di 10 akhir. Di dalam masjid pada 10 akhir Ramadan. Dalam kitab Fadilah Amal, Siti Aisyah bagi tahu kan Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah Nabi SAW bila mari 10 akhir, start daripada 10 akhir itu Nabi tak balik di rumah kecuali hari raya baru Nabi balik. Itu nak rakyatnya besarnya masjid sampai Nabi tak balik 10 hari tak tubik gimana. Maka kita pun nak we kerek sikit pelajar kita duduk masjid tu, maka kita tak benar keluar waktu malam. Dan kita we masa sikit ya tubik waktu lepas asar nak pergi beli, kena terus balik supaya kita suka duduk masjid daripada kita duduk banyak di luar yang menyebabkan kuruh pahala puasa kita. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Jadi kita kena bersungguh adik-adik di akhir ini supaya lebih kuat lagi semangat ibadat kita daripada 10 hari awal Ramadan. Nabi sallallahu alaihi wasallam bila nak habis puasa, Nabi lebih semangat daripada 20 hari awal Ramadan. Ni kita dak kau nak habis kau malah. Terawih kau malah, baca Quran kau malah, duduk di masjid kau malah. Itu nafsu kita.
Kita kena beki hak tu supaya kita ibadat kau Nabi kau kuat daripada awal. Ha, barulah kita termasuk dalam golongan orang yang bertuah kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan puasa sunat yang ketujuh, kamu berpuasa pada bulan Syaban, wallahu alam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udhu bika min sakhatika wal nar. Allahumma innaka afuwan karimun tuhibbul afwa fa'afu anna ya karim. Rabbana adina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa kina azaban nar. Allahumma barik lana fi akhir min syahri ramadhan wa balighna ramadhan wa barik lana ramadhan wa rahamna ramadhan ya Allah birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil